Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Jadi alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala di kesempatan ini dapat kita bersua untuk program tazkirah Sekolah Menengah Kebangsaan Cik Tung. Jadi alhamdulillah, untuk makluman semua rakan-rakan guru, staf dan juga anak-anak pelajar, program ini kita adakan sebagai satu cetusan untuk kita kongsi sikit sebanyak ilmu sebagai peringatan kita bersama, apatah lagi dalam suasana kita menghadapi wabak pandemik COVID-19 ini. InsyaAllah mudah-mudahan dengan wasilah kita wujudkan majlis ilmu walaupun secara maya ini, Allah mudah-mudahan ada manfaatnya juga untuk kita kongsi bersama. Sebab apa? Sebab usaha ingat memperingati ini Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran sebagai satu usaha yang mulia, di mana setiap Muslim kita perlu sentiasa ingat memperingati, mudah-mudahan dia memberi manfaat kepada kita semua. Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surah Az-Zariyat ayat yang ke-55, A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa zakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Dan kamu tetap teguhlah memperingati, mudah-mudahan dengan ingat memperingati itu dapat memberi manfaat kepada orang yang beriman. Jadi alhamdulillah, muslimin, muslimat, sahabat-sahabat sekalian, anak-anak sekalian. Jadi untuk pagi ini perkongsian kita tazkirah yang pertama ni untuk minggu yang pertama sepanjang tempoh PDPA 5 minggu kelihatan ni, Ustaz ingin kongsikan berkaitan dengan ujian Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi manusia, bila kita nama saja manusia yang ada kehidupan ni, selagi mana kita tidak bertemu Allah Subhanahu Wa Taala di alam yang satu lagi, pastinya kehidupan kita akan diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ujian ni disebut dalam Islam sebagai satu yang dikatakan sebagai bala. Bala ni ialah ujian Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Segala bentuk dugaan, segala bentuk rintangan, kepayahan, kesusahan yang Allah Ta'ala uji kita semasa hidup kita, malah di akhirat kelak ketika kita mati pun Allah Ta'ala akan uji di akhirat kelak dengan berbagai azab yang akan kita hadapi nanti mengikut amal-amal yang kita lakukan. Jadi untuk tazkirah kali ini itulah kaitan dengan ujian Allah SWT ketika mana kita di dunia ini. Kan biasa kita Ustaz teringat, kita pernah tonton satu filem Piramli, kan? Satu filem Piramli, tak silap Ustaz, filem Madu 3. Ustaz nak fokus satu lah, ketika mana satu adegan tu, satu apek tu duduk di atas pokok, dia nak terjun bunuh diri. Apa yang dia kata? Apa hidup pun susah, mau mati pun susah. Nak bagi tahu bahawa kehidupan kita ni ada kepayahan dan kesusahan yang Allah Ta'ala uji kita. Dan apabila kita ke dunia satu lagi itu telahlah, kan, berdasarkan amal ibadat kita. Cuma di dunia ni Allah SWT akan uji kita dengan berbagai ujian. Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Baqarah ayat 155, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Sadaqallahul Azim. Surah Al-Baqarah ayat 155 hingga 156. Boleh rujuklah dalam Al-Quran surah Al-Baqarah. Jadi ayat ni Allah Subhanahu Wa Taala sebut kepada kita, walanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat. Allah Ta'ala uji kita. Dalam tafsir Ibn Katsir disebut ada 5 ujian Allah Subhanahu Wa Taala terhadap manusia di dunia ini. Dan pastinya Ustaz termasuk kita semua pastinya akan hadapi ujian.
Yang pertama Allah Ta'ala kata wala nabluwakannakum minal khawfi. Allah Ta'ala uji kita dengan ketakutan. Ketakutan. Yang kedua waljub dan kelaparan, wa naqsim minal amwal dan kekurangan harta benda kita, wal anfus dan nyawa, orang yang kita sayang meninggal dan sebagainya, was thamarat dan hasil tanaman kita, buah-buahan kebun kita yang kita usahakan, Allah Ta'ala uji dengan kerosakan dan sebagainya. Jadi 5 ujian ini disebut dalam tafsir Ibnu Katsir pastinya akan dihadapi oleh setiap manusia, tak kira muda ataupun dewasa, pastinya kita akan hadapi. Cuma dalam Islam, bila Allah Ta'ala uji kita dalam situasi 5 situasi ini, apakah respon kita? Apakah peranan kita sebagai orang yang beriman kita nak menghadapi ujian tersebut? Kita tak mau, kita bila dapat ujian tu kita memberontak, kita salahkan tuning jadi sana sini, kita salahkan takdir Allah Subhanahu Wa Taala, kita tak boleh terima khabar-khabar Allah Subhanahu Wa Taala. Ini bukan Islam saja. Sebab tu dalam Islam Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam ayat yang seterusnya, Allah Ta'ala kata wa basyiris sabirin. Jadi yang pertama sekali Islam ajak kita bila kita hadapi ujian, sama ada ujian kita dengan kelaparan, ujian kita dengan ketakutan, ujian kita dengan kematian orang yang kita sayang, dengan harta benda kita rosak, musnah dan sebagainya, tanaman kita musnah disebabkan cuaca dan sebagainya, maka Allah Ta'ala kata di sana, pastikan yang pertama jika kamu seorang yang beriman, pastikan yang pertama kita hadapilah segala ujian ini dengan penuh kesabaran. Wa basyiris sabirin, dan kabarkanlah berita gembira bagi orang-orang yang sabar. Jadi yang pertama sekali Ustaz nak tekankan di sini, kita sama-sama pastikan bila kita terima ujian, contoh macam pandemik COVID-19 ni, 5 ujian yang Allah Ta'ala uji kita di atas dunia dengan COVID-19 ada semua 5 ni. Bila berlaku COVID-19 kita rasa takut, ada ketakutan nak keluar rumah, kita rasa takut kan, kita rasa lapar, ada orang yang susah putus kita kata pendapatan bulanan, kalau dia berniaga dia akan hilang usaha niaga dia sehingga dia tidak ada pendapatan bulanan, maka dia akan hidup dalam kelaparan. Dan juga ada kematian, hari ini dah beribu orang mati dah disebabkan COVID ni di Malaysia saja dan berjuta di seluruh dunia. Dan yang keempat, kita rasa harta kita hilang kan, hilang, perniagaan kita terpaksa ditutup, pusat-pusat pelancongan yang diusahakan, kedai kita, syarikat kita terpaksa ditutup, harta kita tersekat. Allah Ta'ala uji dengan COVID ni. Dan pastinya juga wasamarat, tanaman kita usaha, ada orang yang tersangkut disebabkan PKP, lori tak boleh hantar bekalan tak boleh ambil hasil jualan dan hasil tanaman dia untuk dijual di pasar dan sebagainya. Jadi Allah Ta'ala uji kita hari ini dengan COVID ni, 5 ujian ni Allah Ta'ala masukkan dalam satu wabak yang namakan COVID-19. Jadi peranan kita yang pertama Ustaz beritahu, bila kita hadapi ujian COVID ni, mari sama-sama kita lahirkan satu sifat yang murni, iaitulah sifat sabar. Pastikan bila Allah Ta'ala uji kita sabar. Nah, yang pertama sabar menghadapi ujian Allah. InsyaAllah bila kita sabar dan terus melahirkan kesabaran kita, maka di sana Allah Ta'ala akan janjikan satu berita gembira kepada kita. Wallahu alam, kita tak pasti apa yang Allah Ta'ala akan janjikan, mungkin di dunia, mungkin di akhirat. Dan yang keduanya, Islam ajar kita bila kita ditimpa dengan ujian, tak kira lah ujian apa pun yang dalam bentuk 5 ujian tadi, maka Allah Ta'ala sebut dalam ayat yang ke-156, Allah Ta'ala kata allazina iza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan orang yang beriman tu apabila dia terima musibah, apa dia kata? Maka dia kata qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita ucapkan musibah kecil ke musibah besar ke, ujian kecil ke ujian besar ke, bala kecil atau bala besar, maka bila kita terima satu bala, kita sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya daripada Allah kita datang dan kepada Allah juga kita akan kembali. Dan kadang-kadang orang hari ini dia faham konsep inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ni lafaz istirja' lepas ni. Lafaz istirja' ni kadang-kadang orang salah faham. Dia kata lafaz istirja' inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ni bila orang mati baru sebut. Salah lah, konsep ni salah. Lafaz istirja' ni
Maksudnya apabila kita menghadapi sebarang ujian Allah, kecil atau besar, kita kena sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita jalan-jalan tersepak batu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kena kita naik tangga nak pergi dalam kelas, kan? Tersadung, tersepak, terbah, patah gigi seputung, maka kita sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini konsep yang kedua. Yang ketiga, bila kita terima satu musibah, Allah Ta'ala kata, kan, kita perbanyakkanlah istighfar, banyakkanlah muhasabah diri, kan, istighfar, mohon keampunan pada Allah SWT. Kita tak tahu musibah yang Allah Ta'ala uji kita hari ini mungkin disebabkan dosa-dosa, kesalahan yang kita buat, kecil atau besar. Kita tak tahu, kan, ustaz ada dosa, kan, sahabat-sahabat semua ada dosa. Kita tak tahu, mungkin Allah Ta'ala nak kafarah dosa kita, Allah Ta'ala nak denda kita disebabkan perbuatan tangan kita, perbuatan mata kita, perbuatan lidah mulut kita, perbuatan segala anggota kita yang Allah Ta'ala suruh kita jaga, tapi kita tak jaga, kita lakukan dosa. Maka Allah Ta'ala bagi peringatan, kan, dan peringatan Allah SWT ni supaya kita sentiasa muhasabah bahawa inilah, kan, kafarah, denda yang Allah Ta'ala boleh kenakan kepada kita sebagai peringatan di atas dosa yang kita buat. Jadi marilah, ayuhlah sahabat-sahabat, anak-anak semua, mulai hari ini banyakkanlah beristighfar dalam suasana kita diuji oleh Allah SWT. Hari ini kalau kita diuji dengan kesempitan dalam keluarga kita, kesusahan keluarga kita, kerusingan kita, emosi kita, jiwa kita kacau, banyakkanlah istighfar. Istighfar ni adalah penyelesaian masalah. Kita refer kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebutkan susah pun, kan, model ayat liuk yang kata Astaghfirullahalazim, aku mohon keampunan pada Allah SWT. Kalau nak panjang ni, Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Jadi, kan, banyakkanlah beristighfar. Nabi SAW seorang yang dijanjikan sebagai maksum, tapi baginda tak kurang, disebut dalam hadis, tak kurang daripada 70 kali, ada pendapat kata 100 kali baginda beristighfar, walaupun baginda tahu bahawa baginda ni dah terpelihara daripada sebarang dosa. Jamin masuk syurga. Kita yang tak pasti syurga atau neraka ni, banyakkanlah beristighfar dalam suasana Allah Ta'ala uji kita dengan berbagai godaan ujian ini. Jadi itu sahaja dalam tazkirah ringkas pada pertemuan yang pertama ni. InsyaAllah mudah-mudahan sikit perkongsian ni diharapkan ada manfaat untuk kita bersama. Kekurangan dan kelemahan yang ada sepanjang tazkirah ni saya mohon maaf, kan, kerana kita insan sebuah kekurangan yang sempurna ya Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi insyaAllah mudah-mudahan pertemuan pada kali ini diberkati oleh Allah SWT. Mudah-mudahan wacana ilmu yang kita zahirkan pada hari ini dapat memberi manfaat pada kita semua, dan insyaAllah mudah-mudahan keberkatan Allah SWT mengundang dan dikurniakan kepada seluruh warga CTJS dengan adanya majlis ilmu secara tazkirah ni yang kita anjurkan. Jadi yang baik itu daripada Allah, yang lemah dan kurang itu daripada kelemahan saya akhiri dengan lafaz yang mulia. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.